Okey, kembali lagi kita. Welcome to the channel Zaidi Black ya. Okey, sebelum saya meluahkan cerita ni tentang motor RS 150R. Anda boleh subscribe dulu, like, tekan loceng. Okey. Ini salah sebuah jentera Honda. Mantap bergaya. Motor kegilaan. Semua daripada kat umur. Tengah viral sekarang ya, yeah. Honda RS. Cutting dia memang smart ya. Ciri-ciri meter depan. Warna merah garang.